$20. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Miye. Wow. Ya itu. Mang itu kai. Ah, si. Ya ikul. Wow. Fo juga koni. Ah, si semua benar hari belajar. Ada kada mon sahayo, tambalu lagi yo. Dai tok benar plus teh. Ah. Warga di tok benar plus nak. Wow, wow, lol gawar di def. Gawar di tok benar plus. Bayang si jam makai. Yang si jam buba. Wow. Ah, santi alo bari, santi alo bari. Lulai si. Khalis. Nyata, nyata. Nyata nga solawon. Jun di tahu ngosol. Hehe. Mana kita fum nekan ni? Butik bila kita mahu dapat sanjungan murah botol $20. Wow wow. Murah botol $20. Kita ngasih apa pos? Darah lapio, darah. Vitamina. Hehe. Darah boy. Dekat bila dekat bila mau meti, dapat meti tu. Over meti. Bila esai mom. Bila hi. Tala tala lapio, tala. Hehe. Nekupa, tera nekupa, tera nekupa, tera nekupa, tera mufu nekupa, tera, tera asa nekupa, tera susa, tera susa. Wow, wow, dah hamu tak pasir. Jika ibu kasih dia pasir. Yep. Yep, no sir. No. Waalaikumsalam. Wow, yang si jam. Yang si jam buba. Tanti ala kan. Mereka, mereka, bayang madem 7 manyo. Dem, madem 7 tu nyo. Mana pelas macam lah, boleh macam. Wah, jumpa nak, jumpa nak, jumpa nak.